it was not necessary in the first place. Chile has actually done a good deal of work in their preparation, and nobody else can do 1 year's work like Chile. And if you have just a meeting call, impromptu meeting call, so that is why we decided that it was not necessary. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas Majlis Pelancaran APEC 2020 di Cyberjaya. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump sebelum ini dilapor mengundang pemimpin ASEAN untuk menghadiri sidang kemuncak khas di negara itu pada suku pertama 2020. Selepas tahun kedua berturut-turut, pemimpin negara itu tidak menghadiri sidang kemuncak ASEAN. Pada 30 Oktober lalu, Chile mengumumkan pembatalan mesyuarat APEC ke-27 yang sepatutnya berlangsung di Santiago pada 16 dan 17 November. Majlis Pelancaran APEC 2020 siang tadi melakar detik bersejarah buat negara, menyaksikan Malaysia sebagai tuan rumah kali kedua dengan Perdana Menteri yang sama, iaitu Tun Dr. Mahathir, seperti penganjurannya 22 tahun lalu. Malah Tun Dr. Mahathir berdiri di lokasi sama di Cyberjaya seperti mana APEC 1998. Well, I'm glad to have an opportunity to host for the second time. It takes 22 years before you can be the host the second time. So we find that over the years, we have learned a lot about trade, particularly with regard to free trade. When we talk about free trade, we should not just think about being free, but also equitability as between the partners in the free trade. APEC 2020 akan berlangsung sepanjang tahun hadapan dengan beberapa siri pertemuan dan mesyuarat utama yang akan diadakan di Langkawi, Pulau Pinang, Kuala Lumpur, Putrajaya dan Kota Kinabalu.